Okay, boleh dengar saya tak? Okay, Boleh. Assalamualaikum. Boleh dengar? Dengar tak? Dengar madam. Okay. Alright. Okay, so hari ni saya nak fokus alkohol sebagai persediaan kita masuk practical test lah. Right. Kalau kita tengok dekat sini, ni macam enrichment lah. Untuk kita buat, kita kena ada knowledge lah sebelum kita buat eksperimen tu kan. So saya nak emphasize dekat sini classes of alcohol, macam mana nak lukis alkohol dan tulis equation dengan produk yang betul. Okay. Complete the table below by giving the formula of primary, secondary. So dia nak bagi general structural formula. Sebab dia kata general je kan. Okay, kita boleh buat R bonded to carbon, hydrogen, hydrogen. Maksudnya ni primary carbon lah, yang C yang saya tunjukkan kat sini, and then OH. So it is primary. Tapi kalau ada dua alkyl group attach pada carbon yang alpha ni, so this one hydrogen. So it is secondary. Kalau tertiary, OH is bonded to the carbon. Macam mana nak jadikan tertiary? Dia attach kepada 3 alkyl group. Okay. So classification of alcohol lah. Boleh bezakan primary dengan secondary, tertiary dari segi drawing of the structure. Next adalah draw the structural formula each alcohol and classify as primary, secondary, tertiary. So dia minta kita lukis hexanol, 3 hexanol, 2, 3, 4, 5. Okay, hexanol, hexas and 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. And then yang dekat carbon yang ketiga ada all, OH. So ni 3 hexanol. Okay. Kalau nak buat expanded pun boleh, nak buat skeletal ke, nak buat condensed pun boleh, tak ada masalah. Okay, sebab dia tak mention formula apa nak pakai. And then classify, tengok dia bonded kepada carbon ini. So this carbon, alpha carbon is directly bonded to another 2 carbon, 1, 2. So it will be secondary alcohol. Okay. 2 methyl, 2 pentanol, pentanol 2, 3, 4, 5. Check. 1, 2, 3, 4, 5 carbon. And then pentanol, 2 pentanol at carbon number 2 ada hydroxyl group. Okay, carbon must be bonded to the O, bukan di tengah-tengah antara O dan H, ataupun bukan bonded dengan H. Tapi kamu mesti tunjukkan carbon bonded to the O. Okay, next 2 methyl, carbon yang kedua ada methyl juga. Okay, kalau kita lihat di sini, carbon dia punya alpha carbon bonded kepada 3 lagi carbon. Okay, so dia adalah tertiary alcohol. 1 pentanol, 2, 3, 4, 5. Okay, this is pentanol and carbon number 1, dekat carbon number 1 ada OH. Okay, check balik bilangan carbon 1, 2, 3, 4, 5. Pentanol. Carbon number 2, okay, this is carbon number 1, carbon number 2. Number 2 ada apa? Ada methyl. Okay, you nak buat macam ni methyl pun boleh. You nak attach buat CH3 macam ni pun tak kisah, tak ada masalah pun. Okay, sebab soalan dia tak specify what kind of structure you need to draw. And then by looking to the number of, to the carbon, to the alpha carbon, where the carbon that consists of functional group, hydroxyl group, this carbon is bonded to another 1 carbon. So dia adalah primary carbon. Ada soalan?
Okay. B. Give the IUPAC name for the following compound and classify primary, secondary, tertiary alcohol. So dia nak apa? IUPAC name and then classes. So untuk naming alcohol, we choose the longest carbon chain that has functional group hydroxyl. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nampak the longest carbon chain. And then dekat sini, mana yang lebih panjang? 1, 2, 3, 4, 5. Ataupun 1, 2, 3, 4, 5. Sama juga. What else? 1, 2, 3, 4, 5. Sama. So kalau sama, kita pilih yang menghasilkan functional group yang paling banyak. Kalau pilih yang ni sebagai parent, 1, 2, 3 substituent. Kalau you pilih 1, 2, ni 2 substituent. Kalau kita pilih ni. So mana substituent dia? 1, 2. Okay, lagi. Mana lagi yang belum? Macam ni. So ni pun sama juga. Okay. Let's say kita pilih 1, 2, 3 macam ni. Okay. Next, yang ketiga, longest carbon chain that have functional group. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Okay, ada lagi tak? Okay. So yang paling panjang, kita tengok paling panjang. So sini, paling panjang untuk struktur ni 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 adalah hexanol. Hexanol. Okay, kat mana OH dia? Carbon number 1, numbering daripada kiri 3. Kalau kita number daripada kanan 1, 2, 3, 4. So OH dekat 4 kan. So priority numbering daripada side yang kita jumpa OH dulu. So 3 hexanol. And then we have substituent which is methyl. Methyl located at carbon number 3. So 3 methyl, 3 hexanol. Okay, classes. Okay, you all dengar kan? Dengar. Dengar. Okay, this one OH is bonded to this carbon. Okay, tengok ni alpha carbon dia. Okay, so kita nampak kat sini classes of alcohol tertiary. Okay, this one the longest carbon chain is 1, 2, 3, 4, 5. 5 is pentanol. Okay, dekat OH numbering daripada kiri lah. Sebab jumpa OH dulu. 1, 2, 2 pentanol. And then ada substituent, methyl dan ethyl. So ethyl dulu, kalau ikut alphabet, ethyl dulu. And then followed by methyl. Okay, so kedudukan ethyl dekat carbon number 3, methyl kat number 4. So 3 ethyl, 4 methyl pentanol. Dia adalah secondary alcohol. Okay. Kalau ada soalan terus tanya. So the longest carbon chain that consists of hydroxy group is 1, 2, 3, 4. 4 is butanol. Butanol. Okay. So butanol ni numbering dekat sini lah. Mestilah yang ada hydroxyl dulu kan. 1, 2, 3, 4. Ada substituent methyl. Methyl. So ada 2 methyl. Dia akan jadi dimethyl. Dimethyl butanol. Okay. Ataupun nak buat 1 butanol pun boleh juga. Jadi kita anjakkan ini ke sini sikit. Di mana all dia 1
dekat carbon number 1. So dimethyl tu duduk dekat carbon number 2 and 3. So 2, 3 dimethyl, 1 butanol. Classification, look at this OH. OH is bonded to primary carbon. Macam mana kita tahu dia primary carbon? Ni carbon ini bonded to one carbon only. So since it's bonded to one carbon, primary carbon, primary alcohol. Okay, ada soalan? Okay tak? Okay. Okay, madam. Good. Next, name the chemical test that used to differentiate. Nak differentiate siapa ni? 3 classes of alcohol and state its reagent. So paling senang adalah kita gunakan apa? Kita nak differentiate. Terus kita boleh bezakan primary, secondary, tertiary. Kita tulis terus boleh bezakan. Okay. Bila buat chemical test, you kena bagi tahu 3 benda ni. Name of the test, write down the equation and state the observation. Name of the test, apa nama dia? Lucas test. Reagent dia HCl, zinc Cl2, HCl. So ni condition lah, dia dalam campuran lah antara zinc chloride dan HCl. Okay. Complete the following table. IUPAC name sama je. Product form, structural formula, product form, structural formula and class of compound. Product form. Okay. So ni apa dia? OH attached to this carbon. So this carbon is primary carbon. So dia adalah primary alcohol. OH attached to this carbon. This carbon is tertiary carbon. Sebab bonded kepada 3 carbon. So dia adalah tertiary alcohol. Manakala OH ni bonded kepada carbon ini. So carbon, alpha carbon ni attached to one group, two carbon. So the alpha carbon is secondary carbon, then the alcohol must be secondary alcohol. Okay, sekarang kita tengok naming. Choose the longest carbon chain. 1, 2, 3, 4. 4 adalah butanol. Okay, 1 butanol. Okay, then ada apa dekat carbon number 3? 3 ada methyl. So 3 methyl, 1 butanol. Ni 1, 2, 3, 4. So 2 butanol. Senang je kan? 4 carbon, butin. Tukar kepada alkohol sebab dia ada hydroxyl group, butanol. Di mana OH dia? Di carbon nombor 2. So 2 butanol. Dekat carbon nombor 2 ada substituent iaitu methyl. So 2 methyl, 2 butanol. Next, this one, carbon number, okay. This is the longest carbon chain. So jangan terkeliru lah. Macam tu. Jadi kalau kita nak straightkan dia macam ni. Carbon number 1, number 2, number 3, 4, 5. So dia macam ni. Carbon number 5, number 4, number 3, number 2, number 1. Dekat carbon number 2 ni ada OH. So 5 carbon is pentanol. OH dia duduk dekat carbon number 2. So kita numbering daripada kanan. 1, 2 sebab jumpa OH dulu. Next, ada substituent tak? Tak ada substituent ya sebab ini adalah dia punya parent dia.
Ni parent dia. Okay. So, kalau tak ada substituent, padam je lah. Tu pentanol je lah nama dia. Okay, walaupun kita nampak macam dia tak straight kan. Tapi sebenarnya kita boleh straightkan dia. Supaya kita nampak. Dia macam ni, tidak semestinya straight chain, but it is longest and continuous. So, ini considered as continuous lah. Macam tu. Okay, next, observation with Lucas reagent. Kalau primary, ni tak tahulah nak ulang berapa kali dah. Kita tulis apa? No cloudy solution form after 10 minutes. Maksudnya kita bagi time frame lah. 10 minit tunggu tak dapat, then itu adalah primary. Tapi untuk secondary, cloudy solution form. Okay. Tapi dalam masa 5 ke 10 minit. So since you ambil stopwatch, you ambil masa, you janganlah kata 5 ke 10 minit. You bagi tahulah range yang diberikan untuk indicate it is secondary alcohol, it's 5 to 10. So mungkin you dapat 6 minit. So record lah 6 minutes. Kalau you buat eksperimen, you dapat 7 minit, takkan you nak record 5 ke 10 minit. Okay. So bagi tahu spesifik masa yang kita recordkan. Then tertiary, cloudy solution form. Immediately ataupun instantly. Ikutlah suka. Okay. Product form, structural formula and classes of compound. So, ini dia jadi apa? 4 carbon, 2, 3, 4. Cl ganti kat sini. Carbon number 2 yang ni. Okay. Boleh nampak tak? Saya buat apa tahu? Saya buat skeletal. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Carbon yang keempat ni, yang ni ada OH. OH dia digantikan dengan Cl. Datang daripada Cl tu, datang daripada acid ni lah. Okay, OH is being substituted by the Cl. So, ini dia. Madam, Ya. dia ada reaction lah. Bukan primary. Okay. Dia ada reaction tapi sangat slow. Okay. Boleh ke tak? Oh, boleh. Thank you, madam. That is a substitution but very slow. Sebab kita compare reactivity untuk classify dia. So mungkin dia 2 hari ke 5 hari ke kita pun tak tahu kan. Okay. Ataupun dia perlu untuk bagi substitute juga, untuk break juga OH ni, kita mesti heat dia. Manalah kita tahu kan. Okay. But that is substitution. Okay. Cuma dari sini, sebab tu kita kata kat sini, kita tak tulis no reaction. Okay. Because we don't know whether the reaction occur or not. Okay. Tu pendapat saya lah. Kita boleh, nanti kalau you refer dalam buku, primary ni ada substitution atau tak, you check balik. Kalau ada, you bagi tahu. Kalau tak ada, you bagi tahu saya. Okay. Alright. Mana dah? Ni. So dia minta kita buat apa ni? Classify. So dia akan hasilkan primary haloalkane. This one. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. And then dekat sini ada OH kan. So OH ni dah digantikan dengan Cl. So dia jadi tertiary haloalkane. 2, 3, 4, 5. Carbon number 2 ada OH. OH substitute by the Cl. Okay. Lepas tu, ingat OH yang keluar ni
Cl dah masuk lah kan. Lepas tu ada H plus. Daripada alkohol dia keluarkan OH minus. Okay. So bila OH minus dan H plus ni bergabung, dia akan jadi H2O. So kita tulis kat sini plus H2O. Nombor 4, oxidation of alcohol is an important blah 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 blah. Some of the common oxidizing agent are used as acidified. So ini adalah dia punya oxidizing agent. Okay. Kalau sodium dichromate ini, kalau ada chromate ion, okay, diorang ni warna apa tau? Orange. This one purple. But all of them are strong oxidizing agent. Complete the table below with the correct information about the oxidation acidified. So dia gunakan sodium dichromate. So kalau positif dia akan jadi green, orange to green. Okay, primary alcohol, IUPAC name lagi. Kat sini ada carbon 1, 2, 3, 4, 5. OH dekat carbon number 1. So 1 pentanol. Next, this one. 1, 2, 3, 4, 5. So it is pentanol juga. OH duduk dekat mana? Carbon number 3. Okay, let us numbering from right. 1, 2, 3. Dari kanan pun 3 pentanol juga. So 3 pentanol. Okay, this one, the longest carbon chain. 1, 2, 3, 4. Nak pilih tempat lain pun boleh. 1, 2, 3, 4. Paling panjang. 1, 2, 3, 4. 4 juga. 1, 2, 3, 4. 4 juga. So, kita pilih ini jugalah. Kalau 4, dia akan jadi butanol. Location of the hydroxyl group at carbon number 2. So, kita jumpa OH bila kita numbering daripada kanan. 2 butanol. And then we have substituent which is methyl at carbon number 2 and 3. So, dimethyl kat mana? 2 and 3. 2, 3 dimethyl, 2 butanol. So, it is tertiary. Obviously nampak dia tertiary. Kenapa? Tengoklah carbon ini. Carbon that bears the hydroxyl group. So, dia ada berapa? Attached to 3 carbon. Attached to 1, 2, 3. Tentu kelas. Untuk tentukan classes of alcohol. Okay. Disebabkan OH ni bonded to this carbon and this carbon is bonded to 2 carbon. So this carbon is secondary carbon. OH bonded to secondary carbon, so it is secondary alcohol. This one primary alcohol. Sebab ini primary carbon. Observation. Okay. Yang boleh oxidize adalah primary dan juga secondary. Yang ni tak boleh oxidize. Observation, ditulis orange color turn to green. Orange turn to green. Ni orange color of siapa? Sodium dichromate remain unchanged. Product form structural formula. Okay. This is strong oxidizing agent. Okay. Ni semua ni strong oxidizing agent. Okay, nanti kenapa saya emphasize strong oxidizing agent? Okay. Strong oxidizing agent will oxidize primary alcohol to carboxylic acid.
So you tengoklah kat sini 1, 2, 3, 4, 5. Terus tulis 5 carbon, 2, 3, 4, 5. Okay, carbon yang ni yang kat 1, 2, 3, 4, 5. Okay, carbon yang kat mula-mula ni, yang ini, dia ada double bond O and then ada OH. Contoh. Okay, kalau tak nak tulis macam ni, tak ada masalah. You lebih suka buat expanded ataupun you lebih suka buat condense. Okay, tak ada masalah. 5 carbon kan? Carbon pertama, carbon yang kedua, carbon ketiga, carbon keempat, carbon kelima. Boleh? Okay. Untuk secondary alkohol, katalah you suka buat expanded lah, campur-campur lah benda kan. Okay, tak ada masalah. Tulis je CH3, CH2, and then this is the third carbon, CH2, CH3. 5 carbon. Okay, ni asal dia kan. Bila oxidize is removing, adding oxygen. Tapi sekarang kita tak boleh remove, tambah oxygen. Kita boleh remove hydrogen. That is another definition of hydrogen, oxidation. So eliminate hydrogen dekat hydroxyl group and eliminate another hydrogen at the alpha carbon. So kita dah dapat CO. Lengkapkan bond, C double bond O. Okay. Okay. Apa yang terjadi dekat sini? Originally, it is CHOH, primary alcohol kan? Saya kata remove hydrogen. Okay, ambil pemadam, remove hydrogen yang pertama, remove hydrogen yang kedua. Jadikan double bond. Okay, kita nampak dia macam aldehyde, betul tak? Aldehyde. But since sodium dichromate is strong oxidizing agent, it can further oxidize. Dia further oxidize, dia buat apa? Dia tambah lagi O dekat tempat yang ada hydrogen. So here, dekat yang ada hydrogen ni, tambahkan O lagi. O, ini hydrogen yang asal. So dia jadi carboxylic acid. Okay, remember that primary alcohol with strong oxidizing agent, oxidation of primary alcohol will produce carboxylic acid. Okay, maafkan saya. Next. Okay. Secondary alcohol oxidize menjadi ketone. So ini ketone. Okay, lab report you banyak salah dekat primary alcohol. And then tertiary alcohol, okay, there will be no oxidation. Okay, ataupun no observable change ataupun no reaction. Kenapa? Okay, mari kita lihat dekat sini. Dekat tertiary ni. CH3, CH, and then CH3. This is the OH. Alright. Okay, kita boleh, bila oxidize, kita boleh removekan dia punya H. Remove H, and then, macam mana nak form double bond O ni? Okay, form double bond O. Tapi apa yang kita dapat adalah, ada 5 bond di sekitar carbon. Okay, 1, 2, 3, 4, 5. So, tak boleh. Therefore, tertiary alcohol cannot be oxidized. Next. Compound A, B dengan C. Sekejap. Okay, A, B, C. 3 isomer with molecular formula C6H14O. Using alcohol A, B, C, choose the best alcohol that suits the following observation.
Tengok dulu kelas dia. So ini A adalah, this is tertiary carbon, tertiary alcohol. Ini OH, this carbon bonded to one carbon. So primary alcohol. Mana OH ni bonded to this carbon, it's bonded to one carbon, two carbon. Secondary alcohol. Secondary carbon, secondary alcohol. Okay. Using ABC, choose the best alcohol. Does not give any changes when mixed with acidified sodium dichromate. Maksudnya tak oxidize lah. Class of alcohol. Can someone respond? Tertiary. Tertiary. Okay, tertiary alcohol tak boleh oxidize. So, apakah alkohol dia? Alkohol A lah. IUPAC name. Choose the longest carbon chain. 1, 2. Nak ambil ni pun boleh. 2, 3, 4, 5. Okay, 5. 5 is pentanol. OH located at carbon number 2. 2 pentanol. Dekat carbon number 2 ada methyl. 2 methyl. 2 pentanol. Form cloudy solution within 10 minutes. So dah 10 minit. Dalam masa 10 minit dia dapat cloudy. So dia adalah ciri bagi secondary alcohol. So alkohol mana? Alkohol B. Apa nama dia? 1, 2, 3, 4. 4 is butanol. OH duduk dekat carbon number 1. 1 butanol. Carbon number 1, number 2, number 3. 2, 3 ada methyl. So 2, 3 dimethyl. Dimethyl 1 butanol. Next, decolorized orange. Okay, ni Lucas tau. Sodium dichromate. Ini oxidation. Ini cloudy solution refer kepada Lucas. Okay, decolorized orange color. Untuk ni maksudnya ada oxidation. Does not show any changes with Lucas. So slow dengan Lucas adalah ciri bagi primary. Dan pada masa yang sama, primary boleh undergo oxidation. So okay, primary alcohol. So primary siapa? B kan? Secondary apa? Ke saya dah pening lah. Secondary. 10 minutes secondary. So secondary mana? Secondary C lah. Secondary C. So tadi saya numbering apa? Numbering B kan? Kat sini. So C ni nama apa? 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Pentanol. Pentanol, carbon number 3 ada pentanol. OH dekat carbon number 3. Okay, so kita numbering dari kiri lah. 1, 2, 3 jumpa OH. Dari kanan 1, 2, 3 jumpa OH. Tapi metil kita nak bagi loken dia rendah. Dia punya kedudukan substituen tu. So better numbering dari kiri. 2 methyl. 2 methyl, 3 pentanol. So tadi ni B. Okey ke tak? Senang je kan? Okay. Draw the structures of the organic product formed for the reaction below. Tengoklah ni classes dia apa? Primary. Ini tertiary. Ini secondary.
Ini secondary. Okay. Jadi apa yang kita nak buat? Oxidize. Primary boleh oxidize tak? Boleh. Dia oxidize dapat carboxylic acid. So copy balik CH3. Kamu buat ke tak? CH2 and then kat sini karbon yang hujung sekali dia ada COOH. So ni adalah carboxylic. Okay. So bila salin balik, please double check structure jawapan akhir kamu tu. Make sure karbon dia tak berkurang ataupun berlebih. 1 karbon, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Substituent metil. Boleh? Seterusnya, ni tertiary react dengan ni Lucas reagent. Apa kesusahnya? Copy lah balik. 1, 2, 3, 4, 5. Malas sangat nak buat. Tulis 2, 3, 4, 5. Okay. Kalau you buat skeleton, kurang risiko kesalahan terlebih karbon, terlebih hidrogen. Terlebih atau terkurang karbon tu ada. Tapi risiko lebih selamat untuk buat skeleton. Okay. Check balik. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. OH dekat carbon number 2. So tulislah OH kat sini. And then CH3 kat bawah ni. Tapi tempat OH digantikan oleh Cl. Okay. And then it plus H2O. So kita boleh nampak dekat kita punya test tube tu akan ada 2 layer. Okay. So cloudy solution dekat sini merujuk kepada hello alkane. Ini adalah water form. Daripada mana water form? This OH combine with this H. Okay, dia combine jadi H2O lah. Okay, kenapa dia tidak larut? Senang je. Kan dalam lab report kan. Kenapa dia tak larut? Because hello alkane insoluble in water due to unable to form hydrogen bond with water molecule. Tu je lah. Kan? Apa-apa yang tak boleh larut dalam air sebab dia tak boleh form hydrogen bond dengan air. Dah. Jangan jawab pelik-pelik. Okay. Next. Ni pun oxidation juga. Oxidation secondary alcohol. So 1, 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. Okay, carbon number 3, 1, 2, 3 dari kiri, 1, 2, 3 dari kiri ada substituent metil. Okay, kat sini ada OH kan. So dia akan jadi secondary, akan jadi ketone. Dah. Sebenarnya dia buat apa? Dia sedang membuang hidrogen ini dan buang hidrogen ni. So jadi ketone. Check balik, betul tak? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, buat skeleton senang. Okay, next. This is secondary alcohol. So, copy balik. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Carbon number 3 ada metil. Carbon number 2 ada Cl. Substitute. Plus H2O. Dah nak habis. Next, given the following alcohol DEF. Okay, next, name the chemical test used to distinguish the alcohol. So, ni primary alcohol, ini tertiary alcohol, ini carbon ni bonded to 1 carbon, 2 carbon. So, secondary alcohol. Lucas test. Okay, kenapa kita tak gunakan tertiary oxidation test? Okay, sebab oxidation test primary oxidize. Okay, ni oxidation lah. Secondary oxidize. Orange jadi green. Orange jadi green. So macam mana nak bezakan primary dengan secondary? Kalau tertiary je kita boleh bezakan. Okay, iaitu dia tak boleh oxidize. Orange remain orange.
Tapi untuk bila gunakan Lucas is the best test lah untuk classify primary, secondary, tertiary. Okay, sebab tiga-tiga observation dia berbeza. Describe your observation and write the chemical equation for the above reaction. Ulang lagi benda yang sama kan. Describe your observation. Okay, mana observation kita tadi? Ni. Pemalas kan? Okay. Pemalas kita guna ni. Kan pemalas nak cepat. Kita paste. Apa tadi? Choose name the chemical test dah. Describe your observation. Observation kena buat equation. Okay, macam nak buat equation. Ni kita tepikan. Ambil D. D CH3 CH. Are you with me? Yes, Ya. betul. Okay, Yes, okay. madam. CH2. Lepas tu ni apa? OH. Betul tak? So 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Okay. Lepas tu react dengan siapa? Sekejap. Ni apa? D. Satu lagi E. Satu lagi F. Lukis E. F. Saya malas organik ni kena lukis 3. Lepas tu ada OH. Lepas tu ada CH3. Lepas tu ni H3 H. Okay. Ni lagi tertinggal. Okay, then tuliskan dia punya Lucas reagent HCl zinc Cl3. Concentrated HCl in the presence of zinc chloride. Dah. Okay, ni ketepikan. Ketepikan sekejap lagi. Copy balik produk dia. Okay, class. Determine the class. So this is primary. And then this one tertiary. And this one secondary. Okay. So kalau kita buat, sebab kita buat dalam lab kan, kita dapat ni negatif tu tak? Primary ni kan, you dapat negatif. So tak payah tulis lah. Tapi kalau macam mana tah tadi? Kalau latihan mana tadi? Ni. Macam ni kan. Ni tak buat lab kan? Tak tunggu 10 minit. Okay. Ni dia kata 10 minit. Okay. So kalau tunggu 10 minit, kita tak payahlah tulis dia punya produk. Okay. Product form. So no product form lah. No observable change. Okay, mana tahu tadi? So ini no observable change. Apa observation dia? No cloudy solution form. Even after 10 minutes. 10 minutes. Okay. Next. Secondary alcohol.
tertiary alcohol. Cl substitute plus H2O. And then apa observation dia? Cloudy solution form immediately. Observation dia. And then this one, secondary pun ada. So this one Cl plus H2O. Okay, dah siap. Okay, habis. Okay, ada nak tanya soalan? Ada soalan? Weh, ada soalan ke tak? Tak ada. Mana punya ni lah, kelas kamu? Amali. Ni. Okay, tengok lab report. So yang mana yang hantar hari tu saya dah check. Contoh this one. Kita ambil I'm Batrisha punya lab report. Okay. So reaction of hydroxy, okay, objective dia to identify the classes of alcohol and then to study the chemical properties. Maksudnya nak tahu apakah tindak balas alkohol tu. So apa produk dia. Okay. Untuk teori ni, you boleh refer dalam introduction. Okay, baca sendiri dan dia bagi input lah. Dia bagi ni lah. Nanti dalam lab report saya tak tahu macam mana. Okay, procedure sama. Next. Apalah asyik terconteng. Okay, so this one 2-methyl 2-propanol. Ni propanol, 2-methyl 2-propanol. Dia adalah tertiary. This one butanol, 2-butanol. Secondary 1-butanol. Alamak, dia dah reject pula. Kejap, saya tukar pen lain. Okay, 1-butanol is primary alcohol. Okay, observation, cloudy solution form immediately. Cloudy solution form after 10 minutes. So untuk secondary, macam mana nak cakap after 10 minutes? Okay lah sebab dia kata 5 to 10 minutes kan. Dia cakap apa? Okay, after 10 minutes boleh lah. Maksudnya dalam 5 ke 10 minit, setelah 10 minit tunggu baru dapat cloudy. So still okay. And then no changes even after heating 50 minit. Dia tunggu selepas 15 minit pun tak dapat apa-apa. Heating pun 15 minit tak dapat apa-apa. So it's primary. And then the orange hot oxidation. So dia adalah tertiary, remain unchanged. Betul? Maksudnya tak ada oxidation, turn to green. Orange color sodium dichromate turn to green. Okay, then untuk alcohol X, it is tertiary. So nanti dalam lab report kamu, tak semestinya you akan dapat minggu tu sama aja. Setiap hari, setiap minggu, alcohol X tu akan diubah-ubah. Okay, so you janganlah nak bergantung harap dekat kawan you lah. Dia tanya, kalau dia tertiary, mungkin lab waktu masa lain kamu buat dengan kawan kamu, alcohol X dia berbeza.
Okay, kalau tertiary, cloudy form immediately and the color of orange color remain unchanged, meaning that there's no oxidation. Okay, next is confirmatory test for phenol, white precipitate form. Okay, function Lucas reagent used to differentiate the three classes of alcohol. But what type of alcohol? Aliphatic alcohol. So kita hanya differentiate classes of alcohol tapi refer kepada aliphatic alcohol. Maksudnya aromatic alcohol kita tak bezakan. Aromatic alcohol macam phenol tu. And then reactivity towards Lucas, this one is tertiary, secondary and primary. So ni yang lebih reaktif lah. When the secondary alcohol react with reagent, it form a secondary alkyl halide. Okay, kenapa lepas tu dia kata kenapa ada two layers tu kan. So the two layers form because of the difference in intermolecular forces between the reactant and two butanol. Okay, adakah ini menjawab soalan? Okay, so when secondary alcohol react with reagent, it forms secondary alkyl halide. So ni dah betul lah. So macam ni kita nak betulkan. So alkyl halide unable ataupun insoluble in water, insoluble in water because unable to form hydrogen bond with water molecule. Senang je. Nak larut dalam air mesti ada ability untuk form hydrogen bond dengan air. Kalau tak ada, tak larut lah. Sebab tu lah dapat two layers. And then general formula is ROH react dengan concentrated sulfuric acid and the presence of zinc chloride. So OH akan substitute by the Cl. And then form H2O. Okay, primary alcohol oxidize. You letaklah sodium dichromate ke KMNO4 ke apa semua, you akan dapat carboxylic acid. So, check balik saya tak semak dah orang lain punya lab report. Ada yang tulis kebanyakannya tulis aldehyde dekat nombor 5 ni. Oxidation of primary alcohol using strong oxidizing agent will produce carboxylic acid, not aldehyde. Aldehyde tu nanti saya tunjukkan yang lain. Okay, and then secondary alcohol oxidize to form ketone. Okay, seterusnya ditanya apa nombor 7 ni? No tertiary alcohol are resistant to oxidation. Okay, kenapa tertiary alcohol tak boleh oxidize? Adakah tertiary alcohol boleh oxidize? Dia kata no. Okay, kenapa tak boleh oxidize? Look at the answer. The carbon atom that carries the OH group does not have a hydrogen atom attached to, but instead of bonded to the carbon atom. The oxidation model describe the apa benda lah aku tulis ni. Okay, make sure tulis lah dengan jelas. Uish. Tertiary alcohol tak boleh oxidize. Cannot be oxidized. Sebab because the alpha carbon ataupun carbinol carbon. Carbinol carbon tu maksudnya carbon yang ada hydroxyl group. Alpha carbon refer kepada carbon yang ada functional group, iaitu carbon OH group. So because the alpha carbon, carbinol carbon does not has hydrogen atom. Sebab tak ada hydrogen, settle. Okay, okay, bila buat Lucas test, tertiary alcohol, so kita kata dia tertiary alcohol. You kata alcohol X,
dia nak cakap tentang ni. So kita bagi tahulah alcohol X is tertiary alcohol because cloudy solution form immediately. Okay. Bila buat oxidation pula, kita dapati alcohol X is tertiary alcohol. Sebab apa? Sebab orange colour sodium dichromate remain unchanged. Maksudnya, there is no oxidation. Sambung sikit. Okay, there's no oxidation. Therefore, X is tertiary alcohol. Okay, nombor 10. Dia suruh buat equation oxidation. So tertiary alcohol, ini tertiary, no observation ataupun no reaction. This one is secondary, so dia akan jadi ketone. And then 2-butanol jadi 2-butanon. 2-butanon. Ataupun butanol saja pun boleh. So this one is primary alcohol oxidized. Okay. Condition kena betul lah, dalam keadaan berasid, dalam keadaan heat. Sebab kita letak dalam water bath. Dia oxidize jadi carboxylic acid. 4 carbon. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Okay. Next is phenol react dengan bromine water. So dia akan masuk bromine masuk pada 2,4,6 phenol. Apa observation dia? White precipitate. So white precipitate ni dia ada downward arrow tu untuk bagi tahu tu adalah white precipitate. So inilah observation dia. Conclusion. Okay, ni lagi satu penyakit menulis conclusion, right? Refer balik objektif yang pertama adalah untuk classify alkohol kan. So kita bagi tahulah 1-butanol primary alcohol, 2-butanol secondary alcohol, 2-methyl propanol tertiary alcohol. So ni conclusion number 1. Okay, jangan buat alcohol can be classified. Dah. Tu je. Okay. Tak boleh. Memanglah objektif yang pertama adalah to classify the alcohols. So sekarang bagi tahulah conclusion dia. Oh, bila buat 1-butanol ni primary, 2-butanol secondary, 2-methyl ni adalah tertiary alcohol. Okay, yang kedua, okay, ni conclusion yang pertama. Conclusion yang kedua adalah alkohol X tu. Kita nak tahu alkohol X ni kelas ke berapa. Setelah buat Lucas dan oxidation bagi alkohol X is tertiary alcohol. Tu yang kita nak tahu. Okay, apa lagi yang kita boleh simpulkan? The presence of white precipitate show phenol is aromatic alcohol. Sebab kita nak identify ataupun nak classify aromatic aldehyde dengan aromatic alcohol berbeza dengan aliphatic alcohol. So dia mesti positif bagi phenol. Jadi bila positif bagi phenol, ini menunjukkan yang phenol adalah aromatic alcohol. Lepas tu kita buat apa lagi? Phenol dah cakap, alcohol X dah cakap, Lucas primary secondary alcohol dah cakap, and then dia kata objektif yang kedua adalah chemical properties. Okay, so chemical properties menunjukkan yang primary and secondary alcohol can be oxidized. Tu je. While tertiary cannot be oxidized. Dah. Jangan lagi cakap pada conclusion ni, bila buat conclusion, tak perlu lagi mention because there's no 1-butanol is primary alcohol because no cloudy solution form. Tak payah. Itu adalah observation yang telah kita nyatakan di bahagian observation. Okay? Tak payah reasoning lagi. Kalau nak reason, nak tulis reason. Why 1-butanol ni? Sebab apa-apa di discussion part. Okay. So ada lagi tak? So sampai conclusion. Itu saja cara menulis conclusion lah. Itu saja saya nak mention kat sini. So that's all for today. Do you have any question? Ada soalan tak? Hello? Tak ada.
Tak ada. Sekejap. Cancel. Saya nak tunjukkan kat mana. Nak briefing untuk practical test. Okay. You boleh nampak tak saya tunjukkan yang nampak? Boleh. Okay. Ni sekejap je. Sangat sekejap. Nampak. Okay. Dah tahu kan kita nak uji you dalam practical test tu classes of alcohol. Okay. Ada 75 markah untuk manipulative skill, maksudnya hands on, buat eksperimen. Daripada you rinse apparatus sampailah kemas meja. Okay. So nanti saya tunjukkan rubrik macam mana kita nak nilai you. Okay, pensyarah akan nilai you buat eksperimen tu macam mana. Apa kriteria yang akan dinilai di sini. Okay, once saya nampak je, okay dia tuang alkohol tapi dia tak tutup reagent bottle. Ni yang berlaku dekat kamu yang hari tu 2 minggu lepas. Dah lah masuk lab lambat, lepas tu kelang kabut nak balik. Lepas tu reagent bottle tinggal, glove di atas meja. So benda tu potong markah. Saya memang potong je lah. Okay. Sebab dah bagi tahu dah kan. And then 45 markah untuk lab report. 1 jam untuk buat eksperimen, 1 jam untuk buat lab report. Okay. So it brings berapa persen? 10 markah untuk skill ni, 10%. Untuk lab report 15%. Untuk assignment yang introduction organic tu 15. So 15 tambah 15 tambah 10. Kan banyak tu. Punyalah senang nak dapat A. Okay. Apa yang you kena buat? Knowledge and preparation. Okay, dah ajar dah segala makna alkohol. Lepas tu handling apparatus tu pun dah masuk dah. Lab dah cuba buat dah hari tu. Carry out experiment. Okay. Tinggal buat eksperimen, tinggal collect data dan tinggal you macam mana? You organize kerja you dengan betul. Okay. Jangan berterabur. Bila berterabur apa semua kan. Ni lagi satu. 1 jam tu memang cukup lah. Yang penting you buat jota. Maksudnya you buat flow apa yang kita nak buat. Masuk tu terus tahu dah dekat mana rack, test tube rack, kat mana test tube, ambil test tube, rinsekan dulu. Okay. So bila sampai dekat sini, kalau tak prepare tu, tak nampak apa prosedur nak buat, mulalah kelang kabut dan tengok orang lain dah siap, lepas tu you mental lah kat situ. Okay. Dah nervous, lepas tu dah takut dah ataupun terlalu nervous sampai terketar-ketar pegang test tube pun jatuh pecah. Tolak markah lagi. Pecahkan apparatus. Maksudnya ada carelessness kan. Okay, next. Lab report. Okay, ni sebenarnya tak ada apa-apa pun. Boleh tengok video dah masuk lab hari tu kan. Okay, yang tak masuk tu siapa suruh tak masuk. Okay, next. Teori. Lab report tu mesti ada teori. Maksudnya teori tu boleh refer kepada introduction part. And then how you write the results. And then give the discussion. Okay. Conclusion, ni tadi saya dah emphasize dah. Okay. Masuk lab, tengok apa yang disuruh dekat handout yang dibagi tu. Baca, tengok objektif, tengok prosedur dan draft kan. Ambil masa 5 ke 10 minit. Jangan terus nak buat. You draft, maksudnya you buat apa tau? You buat flow. Visually, you simplify the procedure. You nak buat apa? Next. Tahu macam kita buat jota tu. Okay. Plan your experiment. Summarize the experimental procedure using the flow diagram. Tadi tu. Okay. You rancang dengan ambil masa 5 ke 10 minit untuk faham keseluruhan prosedur dan bawa pensel dan conteng lah kat kertas-kertas kan untuk tapi tak boleh bawa kertas kan. Conteng je lah dekat kertas prosedur tu kan.
untuk draft. And then abide all rules and safety procedures. Okay, yang mana kena pakai mask, yang mana kena pakai apa tu, glove, pakai. Yang mana kena buat di dalam fume cupboard, buat dalam fume cupboard. Jangan keluarkan chemicals tu daripada fume cupboard. Use correct technique handling chemicals apparatus. Okay, ni boleh tengok dekat dalam video. Return all the apparatus and their respective places to ensure that, okay, saya nak pastikan meja kamu dah selesai tu, dah kering, bersih, tak ada bersepah glove macam hari tu lagi. Reagent bottle pastikan tutup. Masuk lab, bawa lab coat, bawa stationery, jangan bawa nota apa-apa. Kertas, bawa kertas yang kosong je. Okay, and then bawa tissue paper ke, kain ke untuk lap meja kamu sendiri. Lab tak provide. Okay, during practical test, ni short briefing. Yang ni saya akan bagi tahu dekat mana chemical test, chemical reagent tu dekat mana. Bring apparatus needed. Okay, nanti ada basket disediakan, letak dalam basket apa yang you kena guna. Conduct experiment 1 jam, tulis lab report 1 jam, submit lab report. Okay, ni ada apa-apa nak tanya? Ada nak tanya apa-apa? Madam, maksudnya nanti semua apparatus dia dah sediakan dalam basket tu? Dia disediakan basket. Apparatus tu nanti you ambil. Saya tak tahu dia letak siap-siap ke, tapi macam masuk dan tak tahu lab assistant buat macam mana. Okay, sebelum ni dia dah siap-siap dah. Dalam satu basket tu ada retort stand, ada volumetric flask sendiri. Tapi for this organic saya tak sure macam mana dah. Okay, boleh ke? Alah, tak susah pun. Ambil test tube, ambil rack je. Tu je. Yang lepas tu test tube label, rinse label, lepas tu bawa lah pergi dekat fume cupboard. Isi apa alkohol nak. Itulah nama dia merancang. Okay, no additional time provided if you are late. Ni dah cakap dah, saya ikut time tu je lah. Okay, alright. So nanti saya akan arrange, dia ada 3 minggu. That means satu kelas ni saya akan bahagi kepada 3 orang lah. Okay, so kalau minggu tu you tak dapat atas sebab yang kukuh, bagi tahu seminggu sebelum. Okay, hari ni saya akan, hari ni lah, hari Khamis saya akan release nama tu. Janganlah cakap tiba-tiba je ni tak boleh, tiba-tiba tak boleh. So kalau tak boleh, miss benda tu, saya tak tahu nak buat apa lah. Ada 3 minggu je masa. Takkanlah semua orang tak boleh, tiba-tiba minggu ketiga semua orang boleh. Macam mana nak buat eksperimen semua orang dalam satu masa? Okay, itu saja. Thank you, all the best. Kalau tak ada soalan, you boleh leave. Thank you. Madam, saya ada soalan. Ya, tanyalah. Nak tanya, kalau sepanjang eksperimen tu kita pakai glove akan tolak markah ke? Ataupun bila nak guna fume cupboard tu je baru pakai ke? Maksudnya kena buka pakai. Macam mana? Pakai glove? Kalau sepanjang eksperimen kita pakai glove akan ditolak markah ke? Taklah. Sebab hari tu dia orang pakai je glove sepanjang masa. Okay, thank you madam. Okay, lagi? Tak ada soalan dah? Okay, kalau tak ada soalan, itu saja. So everyone boleh leave lah. Thank you. Okay, thank you madam. Thank you madam. Thank you madam. Thank you madam. Okay. Madam. Welcome. Madam.